1日起，107频道的观众请调至147频道收看 NTV7。Hello， 大家好，我是林宇中。相信此刻大家的心情跟我一样非常的沉重，担心自己的健康、家人的健康，还有身边朋友的健康。所以我在这里想要呼吁大家，没事尽量不要出门，出门的话记得戴口罩、勤洗手，然后如果发现自己身体出现症状的话，就一定要第一时间去看医生，齐心抗疫，防止新冠肺炎疫情蔓延，人人有责，加油。赚钱我目的都是赚钱，大家落场一起玩，没说啱定错的。人心不足蛇吞象，财迷心窍能令人去到乜嘢境界？你浑水摸鱼，我就俾大家知道你嘅阴谋，因为我卓定瑶同你何天生死不两立。一代商业奇才能否笑到最后？差一步，差一步，乌托邦就啦，我唔会输啊，我何天生系唔会输啊。TVB 之最，再创世纪，每逢星期一至五夜晚七点，八度空间亦留意上播出。金牌大律师遇见非一般的正义实习生，杠上据理力争的正气律师，性格迥异的三人携手维护司法，争取公义。非常时机就得用非常手段，我发誓和他势不两立。林律、庄维祥、谢成伟原创强档师出名门，五月四日起，每逢星期之四晚上9:30，八度空间为你伸张正义播出。708频道的观众请调至148频道收看八度空间。Bunuh sentinasi. Kalau keluar beli barang. Keep a meter. Kalau nak keluar pakai mask. Stay healthy, stay safe. Jangan degil-degil. Stay home. Jangan tobek. Rasa dekat polis, askar, doktor dan frontliners. Tujuannya untuk negara kita Malaysia. Jangan lupa ya. Hashtag. Tila duduk rumah. Duduk rumah bobek. Stay home. Keluarga Makcik Kiah dan COVID-19. Ini Ayub, Rosna, Makcik Kiah, Gaya dan Siti. Situasinya begini. Ayub merupakan menantu Makcik Kiah yang baru pulang dari luar negara atas urusan kerja. Semasa tiba di lapangan terbang, Ayub telah diarahkan oleh pegawai kesihatan untuk terus kuarantin diri di rumah selama 14 hari sebagai langkah pencegahan COVID-19. Ayub mengabaikan arahan tersebut. Setibanya di rumah, Ayub memeluk anak dan isterinya, Rosna. Selepas 2 hari, Ayub mula mengalami batuk. Ayub, kes indek. Rosna, jangkitan generasi pertama. Rosna kemudian menjumpa ibunya, Makcik Kiah, untuk memberikan barangan yang dibeli oleh Ayub dari luar negara. Mereka berinteraksi dengan rapat, bersalaman dan bersentuhan. Makcik Kiah, jangkitan generasi kedua. 3 hari selepas itu, Gaya, iaitu jiran Makcik Kiah, datang melawat Makcik Kiah yang sedang demam. Mereka berinteraksi dengan rapat,
dan bersentuhan sambil menggosok-gosok mata dan hidung. Gaya, jangkitan generasi ketiga. Gayah kemudian pergi ke pasar untuk membeli barang keperluan. Semasa di pasar, Gayah telah berjumpa dengan kawan baiknya, Siti. Mereka berinteraksi dengan rapat dan bersalaman. Siti merupakan seorang pengidap diabetes. Siti, jangkitan generasi keempat. Maka dalam situasi ini, keluarga Makcik Kiah tanpa sedar telah menjangkitkan COVID-19 kepada empat generasi jangkitan, iaitu Ayub, Rosna, Makcik Kiah, Gayah dan juga Siti. COVID-19 mudah berjangkit dari individu ke individu lain. Golongan warga emas dan individu yang mempunyai penyakit kronik adalah lebih berisiko untuk mendapat jangkitan COVID-19 yang lebih serius, iaitu mengalami gejala dan komplikasi penyakit yang lebih teruk. Bagaimana kita boleh putuskan rantaian jangkitan ini? Ini langkahnya. Kuarantin diri di rumah selama 14 hari selepas pulang dari luar negara. Jarakkan diri 1 meter dari orang lain. Amalkan etika batuk dan bersin yang betul. Kerap cuci tangan menggunakan air dan sabun atau hand sanitizer. Disinfeksi permukaan yang kerap disentuh dan akhir sekali, pakai penutup mulut dan hidung jika bergejala. Bersama-sama, kita boleh putuskan rantaian jangkitan COVID-19.每逢星期六及日傍晚6点，韩语原音配中文字幕播出，只在 NTV7。